四人庄的同胞，各位村民，大家早上好。有你们真好，今天是我们行动党及我作为员的服务中心一年一度的这个颁发派发这个年干，向各位祝个早年，希望这个猪年大家这个虎年虎虎生威啊、哦，身体健康，虎年行好运，虎年行好运。我也祝在座的各界做生意的生意兴隆，蒸蒸日上，做生意生意兴隆啊，生意强强棍啊，身体健康，万事如意。最后呢，我再一次的啊，祝福各界在新的一年里新的愿望，大家能够团结一致，继续的监督整个这个政府的那个行政。如果做得好的话，就继续给他支持；做不好的话，我们就继续给他制衡。就是我们民主的那个精神理念。如果一个政府做得好，我们继续支持；他以民为本的话，不顺民意，我们继续支持。这个是天公地道的。如果他逆道而行，啊，没有捍卫人民的权利，剥削人民的权利，这样的一个政府的话呢，是时候我们改变。虽然改变会辛苦一阵子，可是不改变你将会痛苦一辈子。各位亲爱的同胞，最重要在新的一年大家有新的展望，希望大家在新的一年都能够和睦相处，有足够同胞华人马来人印度人能够团结一致，和睦相处，大家在一起，在一个马来西亚这个美丽的国土，一起把它打造成为马来西亚未来更先进。最重要的就是我们的政治，我们的行政体系一定要改变。好，讲到这里，恭祝各位身体健康，万事如意，永远快乐健康幸福每一天，谢谢。观众男观众女，一步爸爸爸爸哇哇妈哟，salam sejahtera kabare。 Pagi ini pusat perkhidmatan Adun Sekincan, saya sendiri selaku Adun selaku wakil rakyat dan juga DAP serta seluruh pimpinan Pakatan Rakyat Adun Sekincan turun beramai-ramai berjumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan dengan satu hasrat, dengan satu tujuan, yaitu untuk mengedarkan, menyumbangkan rimau, rimau lokan, rimau mandrik kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk sama-sama kita meraihkan, sama-sama kita meraihkan ketibaan Selamat Tahun Baru Cina 2010 yang bakal kita sambut pada 14 hari bulan ini. Yang pentingnya dalam semangat kekeluargaan yang kita ada, kita terus pupuk semangat kekeluargaan untuk mengeratkan hubungan silaturahim sesama kaum, tidak kira Melayunya, Cinanya, Indianya, semuanya, Jawanya, Banjarnya, semua di Dun Sekincan ini kita hidup harmoni, aman, damai. Kita tidak hirau, kita tidak mau terikut-ikut dengan sentimen-sentimen pekaman yang dimainkan oleh pihak-pihak tertentu, khususnya UMNO dan Barisan Nasional. Kita tolak parti pekaman, tolak politik pekaman. Kita mau hidup dalam satu keluarga, dalam suasana yang aman dan damai. Kita mau satu kerajaan yang mengutamakan rakyat, mementingkan hak rakyat dan memperjuangkan nasib rakyat dan nasib petani. Kalau kerajaan itu mempertimbangkan dan memperjuangkan, mengutamakan nasib rakyat, nasib petani, kerajaan itu akan kita dukung, akan kita sanjung. Tetapi sebaliknya, kerajaan yang tidak mendukung perjuangan rakyat, kerajaan yang mengingkari, menindas hak rakyat, kerajaan tersebut akan kita tolak. Boleh kata boleh? Oleh itu, sekali lagi saya ucapkan selamat hari raya, selamat tahun baru Cina, Kong Si Fa Cai, Kong Si Fa Cai. Terima kasih, nanti wanakam kesun.